Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Muhammad Indra Syakti dalam 15 Minit MMTV edisi 13 November 2025. Kita ke berita utama. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memaklumkan Kementerian Kewangan melalui perbendaharaan telah menghantar surat rasmi kepada kerajaan sementara Sabah bagi memulakan rundingan teknikal berhubung pemberian khas 40% hasil negeri itu sebelum terbentuknya kerajaan baru selepas pilihan raya negeri PRN. Beliau berkata langkah itu menandakan komitmen kerajaan untuk memperkukuh pelaksanaan hak-hak Sabah seperti termaktub dalam perkara 112 Perlembagaan Persekutuan dan Perjanjian Malaysia 1963 MA63. Jelasnya laporan hasil rundingan itu nanti akan dibawa ke jawatankuasa teknikal tertinggi MA63 yang dipengerusikan Timbalan Perdana Menteri II sebelum dibawa ke majlis tindakan MA63 yang pengerusikan beliau sendiri. Menurut beliau, proses ini adalah selaras dengan semangat federalisme dan peruntukan perkara 112 Perlembagaan Persekutuan yang menjamin hak negeri Sabah dan Sarawak dalam perkongsian hasil negara. Beliau menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Paya Besar Barisan Nasional, Datuk Muhammad Shah Abdullah yang meminta penjelasan berkenaan pihak yang terlibat dalam proses rundingan berkenaan di Dewan Rakyat hari ini. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Datuk Seri Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz akan menamatkan tempoh pelantikannya sebagai senator pada 2 Disember ini. Menurutnya selepas tempoh itu segala urusan serta tanggungjawab kementerian akan diserahkan sepenuhnya kepada menteri baharu yang akan dilantik oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tengku Zafrul menjelaskan tumpuan beliau ketika ini adalah memastikan proses peralihan kuasa berjalan lancar agar segala urusan kementerian dapat diteruskan tanpa gangguan. Ketika ditanya mengenai kemungkinan beliau akan kekal membantu kerajaan dalam peranan lain, Tengku Zafrul berkata perkara itu belum dibincangkan secara rasmi. Tindakan kerajaan Kedah berhubung langkah diambil berkaitan kedudukan negeri Pulau Pinang dengan Kedah serta hubungan antara kedua-dua negeri perlu dihormati semua pihak. Ahli-ahli parlimen dari Kedah dalam kenyataan bersama hari ini memaklumkan memberi sokongan penuh terhadap tindakan yang diambil oleh kerajaan negeri di bawah pimpinan Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno. Menurut mereka, tindakan itu berpaksikan lunas perundangan dan tidak sama sekali bertujuan mencabar kedaulatan Pulau Pinang. Kenyataan bersama yang dibacakan oleh Ahli Parlimen Pokok Sena, Dato' Ahmad Sa'ad Yahaya itu berkata, langkah kerajaan negeri membawa isu pajakan Pulau Pinang ke mahkamah dibuat selepas fasa kajian dan penelitian rapi diselesaikan. Beliau memberi respon terhadap Ahli Parlimen Jelutong, RSN Raya yang menegaskan perkara empat kurungan satu dan empat kurungan dua. Perlembagaan menyatakan Pulau Pinang adalah salah sebuah negeri dalam Persekutuan Malaysia justru kedaulatannya tidak boleh dipertikaikan semasa sesi perbahasan semalam. Mahkamah Persekutuan di Putrajaya hari ini menolak permohonan syarikat semantan Estate Sendirian Berhad SESB untuk mendapatkan kebenaran merayu terhadap keputusan Mahkamah Rayuan berhubung pertikaian tanah seluas 263.272 ekar di Mungkin Batu, Kuala Lumpur yang kini dikenali sebagai Duta Enclave. Panel tiga hakim yang diketuai Hakim Besar Malaya Tan Sri Hasnah Muhammad Hashim sebulat suara berpendapat bahawa SESB gagal memenuhi syarat ambang di bawah Seksyen 96-A dan 96-B Akta Mahkamah Kehakiman 1964 bagi mendapatkan kebenaran merayu. Melalui keputusan tersebut, mahkamah mengekalkan penghakiman mahkamah rayuan yang memihak kepada kerajaan sekaligus menolak tuntutan SESB yang mendakwa tanah itu diambil secara tidak sah dan mengekalkan tanah berkenaan sebagai milik kerajaan. Tanah strategik di Jalan Duta itu kini menempatkan beberapa bangunan penting termasuk Kompleks Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN, Institut Kefahaman Islam Malaysia, Stadium Hoki Nasional serta Masjid Wilayah Persekutuan. Terdahulu SESB memfailkan saman terhadap kerajaan pada tahun 2003 namun selepas beberapa siri perbicaraan dan rayuan Mahkamah Persekutuan hari ini memutamatkan bahawa hak milik tanah berkenaan kekal di bawah kerajaan Malaysia. Kemaskini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. merangkumi sektor hartanah, perniagaan keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Kelab Bola Sepak Indonesia Persib Bandung memaklumkan pihaknya tidak mengetahui salah seorang pemainnya sedang disiasat polis di Raja Malaysia PDRM berhubung hantaran menghina penguasa Malaysia di media sosial baru-baru ini. Pengendali Persib Bandung Bojan Hodak berkata perkara tersebut adalah di luar pengetahuannya ketika ini. Terdahulu, rakyat Malaysia mendesak Kementerian Dalam Negeri untuk mengambil tindakan tegas terhadap seorang pemain bola sepak Indonesia, Adam Alis, yang didakwa menghina anggota polis sewaktu menjalankan tugas di Subang Jaya baru-baru ini. Ini susulan video tular dimuat naik pemain bola tersebut yang mana ketika itu bersama dua lagi rakannya ditahan polis selepas dikatakan memandu secara melawan arus. Terus kuat belum tamat lagi. Pernah melalui situasi sama, usahawan dan pempengaruh Datuk Red menyuntik semangat buat pelakon Kamal Adli agar terus kuat berdepan ujian dalam perkahwinan. Red atau nama lengkapnya Datuk Sri Adnan Abu berkata, usaha ke arah itu belum berakhir memandangkan masih ada ruang untuk Kamal memperbaiki hubungan dengan istrinya Ukasha Senrose. Sebelum itu, Kamal memuat naik video lama memaparkan isterinya dan anak mereka, Haura Ukaira meluangkan masa bersama-sama. Perkongsian itu meraih perhatian orang ramai dengan kebanyakan netizen memberikan kata-kata semangat kepadanya. Terdahulu, rumah tangga pasangan terbabit didakwa bergolak sejak April lalu sehingga akhirnya desas-desus itu disahkan sebaik Ukasha, 33 tahun, memfailkan permohonan perceraian pada 1 Oktober lalu. Berita dunia. Tiada tentera Amerika Syarikat AS akan dikerahkan ke Semenanjung Gaza, namun perancangan sedang dijalankan untuk menempatkan pasukan antarabangsa berhampiran wilayah itu. Pegawai kanan Pentagon menegaskan laporan dalam media Israel yang mendakwa mengenai kerahan tentera AS di wilayah itu adalah tidak benar. Media Israel, Ahnet dan Shomrim sebelum ini melaporkan AS merancang membina pangkalan tentera bernilai 500 juta dolar AS bersamaan 2 bilion ringgit berhampiran sempadan Gaza yang mampu menempatkan beberapa ribu anggotanya. Akbar Yadiel Aronet memetik pegawai Israel mendakwa rancangan Washington itu merupakan peningkatan ketara aktiviti AS di Israel. Projek itu digambarkan sebagai pangkalan tentera AS berskala besar pertama di wilayah Israel, kononnya menekankan komitmen mendalam Washington terhadap usaha penstabilan pasca perang di Gaza. Zania Monet mencatat sejarah sebagai artis kecerdasan buatan AI pertama yang berjaya memasuki carta radio Billboard di Amerika Syarikat AS. Pada 1 November, lagu Dendangan Monet berada di kedudukan ke-30 dalam carta lagu R&B malah berjaya memperoleh kontrak rangkapan bernilai 3 juta dolar AS bersamaan 12.38 juta ringgit. Sejak melancarkan lagu pertamanya pada musim panas 2025, Monet muncul dalam beberapa carta billboard termasuk Hot Gospel Songs dengan lagu Let Go, Let God dan Hot R&B Songs dengan lagu How Was I Supposed To Know yang tular di TikTok kini. Dalam tempoh 4 bulan sejak debut muziknya, Monet melancarkan 44 lagu di Spotify dan meraih 1.2 juta pengikut di platform itu serta hampir 800 ribu lagi di pelbagai media sosial lain. Monet direka oleh Telisha Nikki Jones, seorang penyanyi dari Mississippi yang menulis lirik-lirik dan lagu dengan bantuan Suno, sebuah platform generatif AI untuk penciptaan muzik. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan mereka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, cautan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari, semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklaneka.utusan.com.my Beralih ke berita ekonomi. Ekonomi Malaysia diunjur berkembang sebanyak 5.1% pada suku ketiga 2025, sedikit lebih rendah berbanding anggaran awal Jabatan Perangkaan Malaysia sebanyak 5.2%. Menurut M Bank Economics, pertumbuhan disokong oleh perbelanjaan isi rumah yang kukuh. Pasaran buruh stabil serta peningkatan ketibaan pelancong asing yang mencecah 17.8 juta bagi tempoh 8 bulan pertama tahun ini. Sementara itu, sektor perkhidmatan dijangka berkembang 5.0%, manakala sektor pembuatan menunjukkan pemulihan dengan pertumbuhan 4.0% dipacu oleh peningkatan eksport elektronik dan produk elektrik. Firma penyelidikan itu menjangka ekonomi negara kekal berdaya tahan sepanjang tahun ini namun pertumbuhan dijangka sederhana kepada 4.2% pada 2026 berikutan kesan tertunda kenaikan tarif Amerika Syarikat. Kerajaan negeri Johor membentangkan belanjawan 2026 dengan hasil negeri diunjurkan mencecah 2.55 bilion ringgit. Menteri Besar Datuk Wan Hafiz Ghazi berkata, belanjawan itu merupakan belanjawan lebihan 4.45 juta ringgit yang berteraskan prinsip amanah dan kesejahteraan rakyat, mencerminkan komitmen kerajaan negeri untuk menyeimbangkan pembangunan ekonomi dengan tanggungjawab sosial. Jelasnya, Belanjawan 2026 bukan sahaja memperkukuh asas ekonomi negeri tetapi turut menzahirkan nilai tanggungjawab moral dan sosial terhadap rakyat. Sementara itu, beliau berkata unjuran hasil negeri itu berjumlah 2.55 bilion ringgit itu menjadikan Johor antara negeri dengan kedudukan fiskal paling kukuh di Malaysia. Berita sukan. Aksi menentang Nepal pada 18 November ini menjadi peluang terbaik Harimau Malaya bagi menutup tirai 2025 dengan rekod bersih di bawah bimbingan Peter Klamowski. Sejak mengambil alih pasukan pada awal tahun, Klamovski berjaya membawa perubahan ketara dengan mencatat enam kemenangan daripada tujuh perlawanan termasuk aksi rasmi dan persahabatan. Ketua jurulatih itu menegaskan fokus utama kini adalah untuk memastikan Malaysia mengekalkan rentak kemenangan dan menutup tahun 2025 tanpa kalah sambil menampilkan kualiti bola sepak yang membanggakan. Dalam pada itu, Harimau Malaya mendahului kumpulan F dengan 12 mata maksimum sambil Klamowski mengingatkan pemain supaya tidak memandang rendah cabaran Nepal pada aksi terakhir kelayakan yang bertempat di Stadium Nasional Bukit Jalil pada selasa hadapan. Kapten Portugal Cristiano Ronaldo mahu terus mengukuhkan reputasinya sebagai pemain terbaik dalam sejarah bola sepak dunia menerusi rekod penjaring terbanyak sepanjang zaman bersama pasukan kebangsaannya. Menjelang aksi Kumpulan F kelayakan Piala Dunia 2026 menentang Ireland, awal pagi esok Ronaldo bertegas kualitinya masih lagi berada pada tahap terbaik walaupun usianya kini sudah mencecah 40 tahun. Bulan lalu, Ronaldo sudah pun muncul sebagai penjaring terbanyak pusingan kelayakan Piala Dunia selepas meledak dua gol ketika seri dua sama dengan Hungary untuk memastikan jaringan ke-41 mengatasi 39 gol daripada bekas bintang Guatemala Carlos Ruiz. Ketika ini, Portugal hanya memerlukan dua mata lagi untuk mengesahkan tempat di pusingan akhir Piala Dunia 2026 dan Ronaldo juga bercita-cita untuk bermain di pentas tertinggi itu buat kali ke-6 walaupun usianya pada tahun depan sudah mencecah 41 tahun. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Jumaat 14 November 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Muhammad Indra Shakti. Assalamualaikum dan jumpa lagi.